Hello, Assalamualaikum. Jumpa lagi dalam Macam Itu. Tadi saya dah buat record, tapi disebabkan saya ada macam storan full kan, dia kacau lah. Okay, never mind. Saya dah tumis 3 sekawan. Cengkeh, kulit kayu manis, bunga lawang dan halba. Lepas tu terus dia hilang macam tu. Bukan senang korang. Okay. Saya hari ni macam malas-malas sikit tumbuk. So, ini ada lebihan masak Maggi tadi banyak. Ini bawang putih, bawang merah. Kalau bawang merah banyak lagi elok sebab dia kasih manis lah dia punya kuah. Tak dia bawang putih dan halia sikit sangat. Sebab saya kan cakap saya tak ada mood nak menumbuk. Sorry. Biasalah korang. Saya tak boleh menunduk dekat sangat dengan kuali sebab takut terpecik minyak. Tumis hingga kuning. And then dia boleh step macam mana pun. Nak letak kari dulu ke, saya selalu letak ikan supaya dia cepat masak. Letak ikan Ikan duri. Bukan apa, kalau saya letak ikan, dia macam dah ada air ikan tu kan. Macam senang nak letak air. Itulah. Tapi up to you all, boleh je. Option, mana-mana pun boleh, tak ada salah. Okay, tuang sedikit dulu untuk bagian kari lah. Okay, time ni boleh juga letak asam keping. Tapi asam keping ni saya ambil 3 tadi. Saya letak banyak ni. Yang sikit ni tak jadilah sebab terlalu masam. Saya suka kepada masam tapi macam terlalu banyak. Okay, sekarang ambil kari ikan. Saya gunakan babas kerana babas ni macam kalau kita tak letak cili pun dia dah pedas kan. Siapa yang suka pedas, tapi tak dinafikan Pak Izzah pun sedap. Itu pula masing-masing. Kalau Pak Izzah tu maybe you all yang suka pedas kena tambah cili lah. Tapi kalau babas ni just letak kari dia banyak. Banyak sikit. Menimbun macam ni. Lepas tu saya letak kunyit tepi ni. Ada kunyit sikit. Agak-agak je option. Thank you pada yang dah subscribe saya. Semoga korang diluaskan rezeki, dipermudahkan segala urusan. Kita semualah dipermudahkan urusan. Dan suka cakap bab-bab tu ni macam feeling dipermudahkan urusan kita semua dan dijauhi dari mara bahaya. Yang sakit tu disihatkan. Tak kira subscribe ke tak subscribe, dipermudahkan urusan. Juga tak kira subscribe ke tak subscribe. Dan terutama yang subscribe tu moga diluaskan rezeki mereka. Amin kerana you all dah tolong saya. Thank you. Okay, jaga saya tersilap tadi. Terlampau excited dengan berdoa. Saya nak letak santan, dia akan garing. Okay. Biar dia garing dulu. Ataupun sedang kata lain pecah minyak. Biasalah korang, tersalah step tu biasa. Gaulkan bagi dia sebati. Bagi saya, ikan duri ni memang matching lah dengan kari. Sebab tak kira kari yang ada santan or tak ada. Masa kalau dengan abah dulu, dia suka letak santan lah. Still sedap. Dan dia suka membeli ikan duri untuk membuat kari. Ikan duri dan ikan keli. Ayah saya, dia suka.
Sehingga mak saya pun jemur dah kari. Tapi itulah, saya rasa macam memang ngam dan sedap lah. Kalau memang masakan lain pun boleh, tapi first yang the best is curry. Okay, letak ni, lepas tu letak air. Nak letak air dulu pun boleh. Kalau macam tu salah kan, letak air dulu boleh je. Dan plan saya memang nak letak air dulu, tiba-tiba letak santan boleh je. Sebab dia dah ada air sikit tadi. Okay, kalau nak terus letak air boleh. Letak air. Lebihan tu nanti dulu kacang. Saya menunduk ni ya, saya menunduk. Tapi time ni tak adalah mencik-cik dah. Tadi mencik boleh dekat lah muka kita. Bukan senang you all. Kalau keadaan sempit, barang banyak, nak buat video bukan senang. Saya menunduk ni, menunduk. Biar saya tunjuk lah saya menunduk. Sebagai buktinya. Sebagai honestnya. Okey. Saya pun tak nak buat video lama sangat. Even saya tak selalu buat video pun tak usah direbutkan. Kadang-kadang nak send tu bukan senang you all. Send tu makan masa sejak 1 hari ke dah. 1 hari ke sejam. Saya tak pasti, tapi memang lama. Memang lama menunggu dia nak post tu. Okey, nampak gayanya macam dah okey. Sekarang apa? Dia dah melegak. Bolehlah letak ni, tak perlulah macam bagi saya lah. Lain orang lain masaknya macam dah 2 kali pecah minyak baru letak ni ke. Tapi letak awal pun boleh. Dia tak ada kesalahannya. Ajinomoto. Okay, and then gaul. Lepas tu garam pun boleh letak dengan segera. Tapi ikan ni mahal ni tau korang. Kadang-kadang saya letak asam sikit macam menyesal pula. Tapi saya rasa macam banyak sangat tadi. Dia 3 keping besar. Tu saya kerat tu yang nampak banyak tu. Setahu saya Ajinomoto tu dia dah dia dah masin sikit. Saya tak nak letak banyak lah sekarang. Okay, biar dia pecah minyak dulu. Sekarang tunggu untuk masukkan air lagi lah. Lebihan tadi. Itu saya nak simpan bekas garam. Sebab menyemak lah, sempit kan. Okay, saya nak simpan ni pun macam ni berkepit-kepit. Sekejap ya. Problem pula. Sementara tu biar dia merenih sendirilah. Nak menunggu ikan tu masak isi dia. Isi ikan duri. Sebahagian saya goreng tapi memang tak banyak sangat lah. Ada lagi ikan duri tu saya taruh. Mungkin dia kena tekan sikit ni. Okay. Payah sangat. Kalau tak betul dia akan lari-lari. Kita kena kejar. Okay. Kacau lagi. Sebab gayanya dia dah mula menggelegak. Time ni saya boleh rasa lah. Lepas tu nanti nampak macam dia pekat tu, boleh tambah air. Tengok kalau ni letak semua je. Saya memang biar family saya menggunakan ya banyak kuah. Okey, tahap kemasinan dia dah. Itu pun dia macam
Macam mana nak cakap dia macam kuat sikit rasa dia. Masam, asin dia kuat. Okey, kita nak naturalkan dengan lain ni lagi. Tak apa, rasa macam banyak tapi tak banyak mana pun. Dia akan dia akan mengering balik. Untuk kali yang kedua, masam keping tadi lebih simpan kat bawah ni. Saya perlu tengok nasi saya. Sekejap ya. Nasi saya ni tak berkarih-karih kata dia orang Perak. Karih ataupun kacau. Tolong tengok. Tolong. Kalau boleh lah. Shot saya banyak. Saya masak semalam. Masak bubur keledek. Panaskan roti canai, roti prata. Banyak jugalah shot saya korang. Okey. Sekarang tutup dan disebabkan dah lama, saya akan tutup tu rapi lah. Tapi dia punya ni tutup. Dia punya ni tutup. Dah masak dah ni. Okey, kacau lah. Kari tadi. Sebab saya nak goreng ikan, tapi tempat tak berapa nak ada. Saya letak info sekejap. Sekejap ya. Letak handphone tu biasa. Bukan satu yang baru. Bukan satu yang pelik. Okey. Saya dah sediakan kuali. Cuma letak minyak aja. Okey. Saya pun akan letak lama handphone ni. Saya pun tahu. You all. My subscribe. Kita kena... Bukanlah agungkan. Agungkan tu tak baik. Kita agungkan apa? Allah kan. Nabi. Yang kedua Nabi. Okey. Maksudnya kita kena berterima kasih lah. Dan mendahulukan subscribe lah. Sedar diri kita. Kalau tak ada subscribe, tak adalah kita. Yang mana ni lah buat cuba minyak jinak dengan YouTube tu lah. Minyak ikan yang saya simpan ni macam dah tinggal sikit, tapi saya rasa cukup sebab ikan dia tersangatlah comel, tersangatlah aduhai. Aduhai tentunya kata Aslam Petualang. Alahai, ni mesti selalu tengok ni. Yes true. Memang selalu tengok. My favourite channel. You all nak tengok pun boleh. Saya tolong promotekan. InsyaAllah saya dapat barakahnya. InsyaAllah, amin. Selain tu saya selalu tengok Rozak TV. Tapi Rozak TV dia dekat handphone saya ni, dia jarang datang. I don't know what. Sama dengan Arnis, sama dengan Tommy Nasha. And then blur. Beda tipis selalu dengan Aslam Petualang. I don't know why. YouTuber Indonesia selalu selalu kalau Titi dipanggil FYP lah. YouTube tak tahu. Dia mesti dapat. Okey, kuatkan sikit je. Nak goreng ikan. Minyak dia sikit je. Comel. Kuali pun comel. Elok lah. Okay, sekarang kita boleh tutup ya. Tak ada lama sangat. Dia ikan ni berbanding ayam. Ayam pun tengok kalau ayam besar baru lama. Tengok juga.